Seorang bekas tentera dihadapkan ke Mahkamah Magistrat Kangar hari ini atas tuduhan membunuh isterinya 30 September lalu. Tertuduh Indra Zailan Mohd Sani, 38 tahun, pengangguk faham sejurus pertuduhan tersebut, dibacakan terhadapnya di hadapan Majlis Siti Nurhaliza Mat Ali. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa membunuh Munira Abu Bakar, 31 tahun di sebuah rumah di Jalan Padang New Arau antara pukul 10 malam pada 29 September hingga 6.45 pagi pada 30 September lalu. Pertuduhan dijalankan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa kepada hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya menetapkan 17 November depan bagi sebutan semula kes berkenaan. Putusan Malaysia sebelum ini melaporkan seorang lelaki menikam mati isterinya dengan sebilah pisau di bahagian kiri dada wanita berkenaan dipercayai akibat cemburu dalam kejadian di sebuah rumah di Jalan Padang New Arau. Selepas menikam isterinya di ruang tamu rumah, suspek dikatakan telah membawa wanita berkenaan ke dalam bilik tidur utama dan menutup mangsa dengan selimut tebal, seterusnya menghantar dua anak mereka ke rumah pengasuh.